Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Alhamdulillah, indah sekali bacaan Asma'ul Husna. Mudah-mudahan setiap hari. Uh, kita akan beramal dengan bacaan Asmaul Husna uh, Tidak akan berlalu satu hari tanpa kita melafazkannya InsyaAllah jadikanlah ia satu rutin harian Kita boleh saja buka internet Boleh je buka YouTube melalui telefon dan sebagainya Lalu pagi-pagi kita mul mulakan dulu sebuah keluarga dengan bacaan Asmaul Husna Di sana ada hadis Nabi SAW Nabi bersabda barang siapa yang beramal man asaha yang beramal ataupun yang menghafal yang mem Baca, tapi lebih kepada tututan untuk mentadabur Asma'ul Husna Maka dijamin baginya syurga Subhanallah Ia bukan satu uh, ganjaran yang ringan Ia ganjaran yang sangat hebat Bagi orang yang beramal Orang yang beriman dengan Asma'ul Husna ini ia adalah salah satu daripada uh, pengajian ataupun ilmu dari sudut akidah apabila kita mula mengenal Allah melalui asma-Nya melalui 99 nama-nama Allah yang mulia tersebut dan semua nama-nama Allah itu terkandung di dalam al-Quran secara berulang-ulang kali sentiasa berulang-ulang kalau tuan-tuan puan-puan sekalian uh, kalau kita cuba perhatikan dalam surah al-Fatihah sendiri Cuba kita perhatikan pada kalimah bismillah sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ada berapa nama Allah Asma'ul Husna di dalam tu? Bismillah. Yang pertama Allah. Itu nama Allah. ya man huwa Allah. Subhanallah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Dah tiga nama Allah Asma'ul Husna di dalam tu. Kemudian pergi kepada ayat yang kedua. Surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nama Allah yang keempat iaitu Allah yang Hamid yang Maha Terpuji. Alhamdulillah yang kelima nama Allah lagi Alhamdulillahi Rabbil Alamin Tuhan sekalian alam Rabb adalah pentadbir ataupun pengurus Tuhan sekalian alam itu juga nama Allah Ar-Rahmanir Rahim berulang lagi nama Allah yang seterusnya saya tak ingat dah mungkin yang ke-9 yang ke-8 Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin, nama Allah lagi Allah Ya Malik dalam asmaul husna ada nama Allah Ya Malik iaitu yang maha memiliki iaitu Allah raja sekalian alam raja di di alam sekarang raja di akhirat kelak raja yang kekal selama-lamanya subhanallah Malik Yaumiddin, raja di hari kiamat kelak di hari pembalasan di dunia saat ini ada ramai sangat raja. Ada setengah menjadikan raja dalam hidupnya. Siapa yang merajai hatinya? Uh, antaranya adalah harta. Harta menjadi raja dalam kehidupan hati sesetengah manusia. Akhirnya kehidupannya semuanya jadi hamba kepada kepada duit, kepada kepada harta dan sebagainya. Ada yang menjadikan anak sebagai raja dalam hidupnya. Apa yang dituti anak? Apa yang anak minta dituruti. Ada yang menjadikan suami raja dia. Ada yang menjadikan isteri sebagai raja dia. Dan begitu juga raja-raja yang diberi kedudukan dan sebagainya. Namun bila di padang masyarakat hanya satu raja sahaja. Ketika itu barulah manusia benar-benar sedar hakikat siapakah raja yang sebenarnya. Iaitu Allah Malik Yaumidin, raja di hari pembalasan. Subhanallah. Kalaulah kita baca uh, Al-Quran, uh, Quran pada juzuk pertama, juzuk kedua. Maksudnya kalau kita, kita panggil juz, uh, Quran besar, uh, Quran kecil, uh, juzuk 30 itulah kalau kamilah, kalau saya. Jadi kadang-kadang kita akan perhatikan uh, daripada satu muka surat. Kalau kita kita nak cuba kira berapa nama Allah Asmaul Husna dalam satu muka surat. Daripada atas sampai bawah kita cuba tanda-tanda. Tapi sebelum itu kita tengok dulu 99 nama Allah Asmaul Husna, cuba baca berulang kali tengok dan kita cuba kenal pasti. Nescaya pada satu muka surat Al-Quran akan keluar berpuluh-puluh nama Allah Asmaul Husna. Maksudnya nama Allah ini sentiasa diulang-ulang tanpa kita sedar. 99 nama Allah Asmaul Husna sentiasa diulang-ulang tanpa kita sedar begitu juga dengan zikir kita selepas solat. Kan selepas solat kita zikir apa? as al-azim. Perasaan tidak? Astaghfirullah Allah ya ghaffar. Nama Allah? as al-azim. Nama Allah lagi? Iaitu Allah ya azim. Itu nama Allah dalam husna. Wa atubu ilaih. Nama Allah lagi? Allah ya tawab dan aku mohon ampun mohon taubat daripadamu nama Allah apa Allah ya tawab yang maha memberi pengampunan asafirullahal azim la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah nama Allah lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wahdahu nama Allah ya ahad ya wahid ya ahad ya somad Allahu akbar subhanallah jadi masya Allah mudah-mudahan selepas ini kita lebih uh, mula belajar kita lebih menghayati asma Allah. Asma'ul Husna bila dibacakan. Bukan hanya melagukan saja tetapi kita lebih kepada mentadabur dan menghayati setiap nama yang kita sebutkan. Nama-nama Allah Asma'ul Husna. Nama saya Asma, Asma'ul Harun. Ha, Asma' Harun. Okey, subhanallah. Tapi masa saya kecil, masa orang panggil saya Asma'ul Husna, Asma'ul Husna. Asma', usna, Asma, usna. Asma usna mana Asma'ul Husna, Asma'ul Husna. Ha, jadi gelaran tu. Ha, sebab biasanya digandikan Asma'ul Husna. Ha, tapi saya Asma' binti Harun. Subhanallah, Alhamdulillah. Musimi musimat yang dirahmati Allah sekali dan terlebih dahulu marilah sama-sama kita memulakan majlis ilmu kita pada pagi yang barokah ini dengan bacaan ummul kitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. امين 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 رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا لله صلاه وسلاما على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى اله واصحابه اولياء الله Alhamdulillah segala puji-pujian kita rafakkan, kita tinggikan, kita tujukan semata-mata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selawat dan salam buat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manusia seorang lelaki biasa seperti kita, manusia biasa seperti kita, namun dinaikkan, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi manusia sebaik-baik manusia sebaik-baik Nabi Subhanallah dan kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila Nabi kita diangkat sebagai sebaik-baik Nabi, sebaik-baik manusia, begitu juga kita juga diangkat sebagai khairul ummah, iaitu sebaik-baik umat. Uh, Subhanallah. Itu dirakam di dalam Al-Quran. Allahu Akbar. Allah berfirman di dalam Al-Quran, A'udzubillah minasyaitani rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sadaqallahu al-'azim. Yang bermaksud kamu kuntum, kamu sekalian, kamu semua kuntum khaira ummatin adalah sebaik-baik umat. Ukhrijat linnas yang dikeluarkan daripada kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sekurang-kurangnya ada tiga ciri penting untuk menjadi sebaik-baik umat. Maksudnya, belum tentu dengan kita lahir sebagai umat Nabi Muhammad. Belum tentu kalau kita menjadi umat Islam, kita terus di, uh, boleh dapat declaration tersebut sebagai sebaik-baik umat. Ada tiga syarat menuruti daripada firman Allah tersebut. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan di kalangan manusia. Yang pertama, muru Nabil Ma'ruf yang sentiasa menyuruh kepada kebaikan, kebajikan, menyuruh kepada perkara-perkara yang mentaati perintah Allah. Perkara-perkara yang kewajipan manusia dan sebagainya. Buat baik pada manusia, buat baik kepada binatang, buat baik kepada alam semua. Mencakupi. Ta'muru dan milmakruf. Sentiasa memperingati. Sentiasa menyuruh kepada berbuat baik. Kemudian yang kedua. Watan hauna'anil mungkar. Dan juga mencegah kemungkaran. Dalam kalimah tersebut, bukan disebutkan tentang uh, dan. Uh, bukan disebutkan suma. Maksudnya, selepas suruh kebaikan, kemudian barulah cegah kemungkaran. Tidak. Tetapi ada wow. Wow di situ membawa maksud dan. Maksudnya semua ini perlu berlaku serentak dalam satu masa. Tak muru nabil ma'ruf. Watan hauna anil munkar. Watu minu nabilah. Subhanallah. Tiga perkara ini perlu berlaku serentak. Kerana aa, kata sendi yang digunakan adalah dan. Menyuruh kepada kebaikan. Dan mencegah kepada kemungkaran. Dan beriman kepada Allah. Yakin dengan janji-janji Allah dan sebagainya. Yang pertama, iaitu golongan yang pertama, golongan yang menyuruh kebaikan memang ramai. Sangat ramai. Dan kerana apa? Kerana ia lebih mudah berbanding golongan yang kedua. Golongan yang kedua siapa? Iaitu watan hauna anil mungkar yang mencegah kemungkaran. Biasanya golongan yang mencegah kemukaran ini adalah golongan yang bukan favorite. Golongan yang buat kebaikan, yang buat kebajikan, yang buat kerja amal contohnya, yang menganjurkan majlis ilmu contohnya. Ini golongan favorite, golongan yang disukai ramai, golongan yang diberi julukan, golongan yang dipandang mulia, golongan yang disebut-sebut namanya. Subhanallah. Dan memang orang sangat suka membuat kebaikan. Dan orang yang buat-buat kebaikan ini dikatakan golongan-golongan yang baik. Mereka biasanya diuji dengan ujian apa? Pujian, kemasyuran, nama, kedudukan, pangkat dan sebagainya. Namun golongan yang kedua, Watan Hauna Anil Mungkar, iaitu mencegah kemungkaran, biasanya golongan ini sangat sedikit kumpulannya. Mereka yang ingin mencegah kemungkaran, yang ingin menegur kemungkaran, yang menegur orang-orang atasan, pemimpin-pemimpin, sangat takut. Yang menegur di kalangan sahabat-sahabat. Kita nak tegur adik-beradik pun kadang kita fikir. Kita nak tegur sahabat-sahabat kita. Nak tegur pemimpin-pemimpin uh, kita contohnya. Pemimpin nak tegur rakyat pun bimbang, takut, berlapik dan sebagainya. Contoh kalau kita tengok. Di kalangan orang yang diberikan kuasa. Untuk buat penguasaan. Tangkap khalwat. Uh, pergi cegah kemungkaran di di kelab-kelab disko tangkap kaluat di hotel-hotel contohnya pergi cegah kemukaran di pantai-pantai contohnya, mereka bukan ditaburi dengan pujian ataupun kemasyhuran, tapi biasanya mereka ini inilah golongan yang biasa menghadapi apa, caci maki sumpah seranah, dibenci dan mereka biasanya satu kumpulan yang sentiasa dijauhkan, manusia ingin dijauhkan, manusia tak suka kalaulah seorang imam kampung contohnya dibuat kerja kemungkaran. Pergi tegur orang kampung yang tak tutup aurat contohnya. Pergi tegur anak-anak muda kampung yang duduk bersosial contohnya. Pergi tegur ada orang kampung tak pergi semayang contohnya. Biasanya imam seperti ini bukanlah imam yang favorite. Berbeza dengan imam yang pertama contohnya yang sentiasa buat hanya buat kerja kebajikan. Sebab itu nak sebutnya untuk menjadi sebaik-baik umat ini bukan senang. Sebab ramainya lebih memilih untuk berbuat kebaikan. Berbanding untuk mencegah kemungkaran. Subhanallah. Mudah-mudahan kita ada kekuatan. Kita tengok dalam rumah tangga pula. Begitu juga. Biasanya, kalaulah seorang bapa, seorang ibu. Bapa ni kebaikan je. Belanja makan. Beli mainan. Apa yang anak nak, buat. Maksudnya, hanya menasihati. Semayanglah, semayanglah. Tapi mak pula lain. Mak terus cekah. Bila bab aurat tegas contohnya. Bila bab solat tegas, uh, tegas. Dah sampai umur mungkin sampai rotan contohnya. Sebab apa bertegas ni dalam bab kemungkaran. Telefon dihadkan. Dicek pula. Takut ada perkara yang tak elok dihalang-halang dan sebagainya. Jadi kadang-kadang golongan yang kedua bila mainkan peranan bila cegah kemungkaran. Anak-anak sendiri pun tak suka. Rasa disekat kebebasan dan sebagainya. Namun insya Allah dua kumpulan ini kita sama-sama sokong dalam masyarakat kita. Sama ada dalam sebuah rumah tangga. Sebab itu dalam sebuah rumah tangga biasanya kena ada dua-dua peranan ni kena ada. Mungkin bukan dalam satu manusia. Tapi mungkin ayah bersikap begini, ibu bersikap begini tapi saling menyokong. Ibu dan ayah kena saling menyokong, tak boleh saling menjatuhkan. Tak boleh jatuhkan air muka suami di hadapan anak-anak dan suami tidak boleh menjatuhkan air muka isteri di hadapan anak-anak. Dan seorang ibu yang dihormati biasanya akan diangkat oleh seorang ayah Bagi seorang ayah yang dihormati Contoh simple saya bagi Dalam sebuah rumah tangga contohnya Apabila ibu dah marah-marah kan Seorang ayah Selepas berlalunya ibu Seorang ayah panggil anak Perhatikan apa yang ibu cakap Apa yang ibu cakap tadi betul tak? Ha, cuba, cuba counter balik Sama juga dengan seorang ibu Tadi tu ayah tu marah tu bukan apa Tengok silap siapa ha, Maksudnya bukannya Kita pula dalam keadaan tersebut Menambah-nambahkan lagi Ha, jangan dengar salah, bukan betul sangat, sekian-sekian. Tak apa, buat tak tahu je tak. Kita cuba menjaga kedudukan Menghormati dan menaikkan martabat Seorang ibu, seorang ayah di kacamata Seorang anak di samping itu kita memperbaiki Musimi-musimat sekalian Allahu Akbar uh, Itu antara mukadimah untuk tajuk kita pada hari ini Setiap sesuatu yang berlaku sebenarnya Ia bergantung kepada apa yang kita pandang Apa yang kita nilai Alhamdulillah Selawat dan salam buat jujungan agung Nabi Muhammad SAW Mudah-mudahan dengan empat ranta'an lisan bagi indilah Uh, mudah-mudahan dengan pertintaan lisan baginda, pengorbanan, air mata, air darah, air keringat yang dialirkan yang mengalir pada tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tubuh badan para sahabat telah menyampaikan kepada kita risalah Islam yang benar. Subhanallah, telah sampai kepada kita risalah ihsan yang benar dan insyaallah kita semua yang mendengar pada saat ini tak kiralah di situasi mana, kedudukan mana kita masih solat atau tidak, belum berubah atau tidak, tak apa. Yang penting insya Allah apabila kita diberikan peluang untuk mendengar saat ini maksudnya kita sedang diperlihat, dipanggil oleh Allah Subhanahu SWT untuk kembali kepadanya. Maka janganlah kita menoleh lagi langkah ini. Kita teruskan perjuangan jalan untuk berubah menjadi lebih baik insya Allah. Subhanallah sekejap ya. Anak-anak nanti tak tahu. Sebab rasa lapor dah tu, Raihana dengan Fatimah. Tapi tu susu pagi tadi. Susu baru pula. Oh, Okey okay, Subhanallah. Okey, Masya Allah. Biasalah ya sebab kita live di rumah. Lepas tu saya dengar anak-anak menangis ke atas. jadi kita minta apa ni pergi tengok sekejap. sebab ada dua kanak-kanak kan. Biasanya bila saya live begini, anak-anak akan duduk dalam satu bilik. Tujuh orang semuanya. Aa, duduk berkumpul dalam satu bilik Kita sediakanlah sikit aktiviti Tapi kalau dah hari-hari Mencabar juga ya Anak-anak tu nak sabar dan sebagainya Ada baby 9 bulan eh, 8 bulan lebih aa, Bersama dengan kakak lainah tu Ada 2 tahun lebih Macam tu lah Bila kumpul satu bilik Macam-macam lah ya Kakaknya antikak akan bantu Okey, Subhanallah Alhamdulillah Musim-musimat sekalian InsyaAllah hari ini Saya akan aa, Saya nak ada interaksi Dengan tuan-tuan puan-puan Sama ada di Instagram Ataupun di FB aa, Terlebih dahulu kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur. Pihak penganjur untuk majlis ilmu kita pada hari ini adalah Masjid Ibnu Abbas Kuala Lumpur. Maj Masjid Ibnu Abbas Kuala Lumpur uh, kita membawakan tajuk iaitu uh, Corona Virus. Corona satu hikmah atau musibah. Corona satu hikmah ataupun musibah. Ha, uh, subhanallah Corona satu hikmah ataupun musibah Uh, tajuk yang trending lah uh, banyak sebenarnya pihak-pihak yang bawa tajuk ini tapi kita cuba mengupah dari sudut yang lain. Insyaallah. Jadi tajuk ini diberikan oleh pihak Masjid Ibnu Abbas Kuala Lumpur. Terima kasih kepada pihak masjid iaitu daripada Biru Wanita Masjid Ibnu Abbas dan insya-Allah daripada pihak ini untuk pihak yang menganjurkan majlis ilmu pada hari ini marilah sama-sama kita sama menyumbang kepada Masjid Ibnu Abbas sama ada dalam terutamanya lah yang kita harapkan adalah dalam bentuk keuangan berapa pun yang kita beri marilah sama-sama kita menyumbang kepada Masjid Ibnu Abbas rumah Allah Subhanahu Wa Taala setiap sumbangan kita berikan sebenarnya masuk ke dalam akaun tabung kita sendiri iaitu akaun kubur akaun mahsyar dan kita akan buka kelak maka janganlah kita berkira-kira dengan tabung kita sendiri setiap sedekah yang kita berikan bukannya hilang tetapi ia kekal abadi berbanding harta yang kita simpan ia ia sementara setelah kita mati ia akan berpindah tangan satu sahaja hak yang kekal adalah yang kita sedekahkan ia kekal menjadi hak milik nama kita selama-lamanya di alam kubur sehingga di mahsyar kelak subhanallah Alhamdulillah musimi musimat sekalian jadi saya juga akan tengok Uh, setiap komen uh, boleh beri makluman anda di mana dan sebagainya subhanallah insyaallah tuan-tuan puan-puan boleh kongsikan uh, di ruang komen dan nanti saya akan baca ya di ruang komen yang tuan-tuan puan tulis saya akan baca sebab kita live di rumah saya Kita akan bacakan uh, komen apakah hikmah ataupun uh, kebaikan uh, kita nak mengumpul banyak hikmah kebaikan di sebalik coronavirus ni musibah corona ni uh, mungkin boleh tuliskan apakah hikmah yang Tuan-tuan puan -tuan -tuan sendiri nampak uh, Apakah hikmah yang dirasai Dalam sebuah keluarga ke berdasarkan kerja ke Dan boleh juga luahkan Apakah ujian yang dihadapi sepanjang Musim COVID-19 ini Jadi insyaAllah daripada sudut itulah nanti kita cuba Kupas uh, saya rasa cara itu Lebihlah dekat jadi tidaklah saya jauh sangat melencong pergi ke mana-mana. Okey subhanallah. Musimi-musimat sekalian, saya doakan semuanya bahagia, semuanya tenang, semuanya dalam keadaan yang baik insya-Allah. Kita telah pun masuk PKP fasa yang keempat. Saya tak siap saya hari yang kedua. PKP fasa yang keempat dan insya-Allah melihatkan perkembangan uh, di Malaysia kita sangat bersyukur uh, kerana subhanallah setakat ini perkembangan yang sangat baik jumlah yang sembuh sangat tinggi uh, jumlah harian pun semakin rendah dan sebagainya insya-Allah kita akan mencapai kepada angka sifar sekarang pun musim hujan kalau dingin di 9 ini waktu hujan adalah waktu di antara disebutkan dalam satu hadis dalam hadis Nabi yang sahih waktu makabul doa jadi setiap kali hujan turun di bulan Ramadan pula kita ambil ambil waktu tersebut untuk berdoa meminta hajat-hajat doa-doa permintaan kita insyaAllah. Alhamdulillah sekarang kita nak mengupas terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan tajuk kita hari ini. Tajuk yang diberikan ialah Corona antara musibah dan hikmah. Jadi mari kita lihat apakah maksud musibah. Okey, lafah musibah. Ha, supaya kita tak melencong jauh, kita pergi definisi terlebih dahulu. Musibah membawa maksud ibtilak. Imtihan ataupun fitnah. Aa, itu hampir sama tu. Pengertian yang hampir sama iaitu dugaan. Aa, subhanallah. Aa, mohon maaf. Aa, maksud musibah ialah perkataan musibah ia lebih dekat. Dengan membawa maksud bala, bencana. Aa, bala dan juga bencana. Itu dari sudut bahasa Melayu bila dirujuk kepada kamus. Manakala dari sudut bahasa Arab musibah ini antara maksudnya adalah uqubah azab iqab ataupun hukuman ataupun balasan. Ha jadi maksud musibah musibah ini kalau kita faham dari sudut umumnya ia adalah satu bala bencana. Maksudnya ia lebih kepada perkara yang negatif. Hukuman, uqubah azab. Ha itu musibah. Tapi kalau kita sebut ujian. Ha, biasanya kita akan buat pemandingan. Ustazah, ustaz, ini musibah ke ini ujian? Sebab biasanya kalau kita sebut tentang ujian, ujian ni ia memberi efek yang positif. Ujian kalau kita berjaya lepasi, kita akan dapat sesuatu. Manakala musibah, ini adalah umpama seperti hukuman. Seperti satu bala. Ha, bila kita buat salah, kita dihukum kita diturunkan azab sebagaimana umat-umat yang terdahulu yang dikenakan azab contohnya. Jadi sebenarnya antara ujian dan juga musibah, kedua-duanya akan mendatangkan hikmah. Kalau sebut tajuk hari ini, sama ada ia musibah, satu hukuman ataupun satu hikmah, kebaikan. Ha, macam itulah maksud tajuk kita hari ini. Corona, adakah ia satu musibah ataupun satu hikmah? Adakah ia satu keburukan ataupun kebaikan? Adakah ia satu hukuman ataupun peluang untuk naikkan darjat? Sebab ujian biasanya akan menaikkan darjat manusia kalau ia berjaya lepas itu. Ujian kalau berjaya dihadapi dengan sabar maka dapat pahala sabar. Ujian bila dihadapi dengan reda maka akan digugurkan dosa. Maksudnya di sini tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat sekalian, dua maksud ini sebenarnya ia tergantung kepada setiap individu sama ada yang dikenakan yang jatuh yang terkena kepada kita sama ada dalam bentuk musibah ataupun ujian subhanallah musibah kita nampak dari sudut perkara yang negatif ujian pula sebenarnya lebih umum ada ujian nikmat nikmat juga ujian Ujian juga satu ujian. Kejian juga satu ujian. Harta juga satu ujian. Anak juga satu ujian. Bukan sekadar nikmat. Suami juga satu ujian. Isteri juga satu ujian. Umum ya. Ujian ini boleh boleh jadi ujian dalam bentuk nikmat ataupun ujian dalam bentuk kesedihan, kesakitan dan sebagainya. Tapi bila sebut musibah, musibah satu je, misi buruk je. Bila sebut musibah, musibah misi adalah dalam bentuk hukuman, azab, bala. Ha masya-Allah. Tapi ujian boleh pergi dalam pelbagai bentuk. Jadi di sini muslimin muslimat sekalian, daripada kita, daripada kita uh, fokus kepada apakah definisi musibah, ujian dan sebagainya. Kedua-duanya sebenarnya menimpa orang mukmin. Sama ada dalam bentuk musibah ataupun dalam bentuk ujian, kedua-duanya akan menimpa mukmin. Bukannya orang beriman, orang soleh tidak ditimpa musibah, tidak bukannya orang soleh orang baik orang-orang orang yang bertakwa tidak ditimpa musibah bala keburukan tidak bukan hanya menimpa ujian sebab itu kalau kita merujuk aa, kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang satu doa ha satu doa yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi ajar kepada Abu Salamah dan Nabi juga ajar kepada Ummu Salamah. Ummu Salamah pun menyampaikan hadis tersebut. Iaitu Nabi bersabda, apabila kamu ditimpa ujian, maka ucapkanlah, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma, Allahumma jurni fi musibati wa khlufli khairan minha. Sadaqah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu hadis nabi ya. Per, perhatikan perkataan yang digunakan dalam hadis nabi ini adalah perkataan musibati, musibahku. Ha. Nabi bersabda, apabila kamu ditimpa ujian, ditimpa musibah, maka ucapkanlah kalimah apa? Inna lillahi, sesungguhnya kita semua daripada Allah, kami semua daripada Allah. Semuanya datang daripada Allah. Ujian tersebut pun datang daripada Allah. Wa inna ilaihi rajiun dan semuanya kembali kepada Allah. Sambungan lagi, Allahumma jurni. Ya Allah, berikanlah ganjaran kebaikan, ganjaran pahala. Fi musibati. Terhadap musibahku ini, ujianku ini, kesedihanku ini, kehilanganku ini umum. terhadap kehilangan orang tersayang, kehilangan hal terbenda, fitnah umum, musibah tu umum, musibati. Wa khlufli khairan minha. Dan gantikanlah dengan yang lebih baik. Subhanallah, Allahu Akbar. Amalkanlah doa itu apabila kita ditimpa apa jua ujian atau musibah, kedua-duanya. Insya-Allah Allah akan gantikan dengan yang lebih baik. Kalau kita rujuk kisah ini, kisah ini ada kaitan langsung dengan kisah Ummu Salamah Abu Salamah. Ummu Salamah setelah kematian Abu Salamah, dia beramal dengan doa ini. Ya Allah, berikanlah ganjaran, pahala, ganjaran kebaikan di atas musibah-musibah apa? Kehilangan kematian suaminya yang sangat dicintai iaitu Abu Salamah. Ini pasangan kisah cinta yang sangat agung dalam sirah Nabi. Terpisah dalam pisui hijrah, Ummu Salamah dengan anaknya, Salamah meniti, berjalan kaki, menempuh padang pasir, berpisah lama ya, makan tahun ya, menempuh padang pasir, bagaimana mereka akhirnya bersatu, panjanglah ceritanya. Pendeknya setelah kematian, Abu Salamah, Ummu Salamah tidak terfikir siapa pun yang lebih baik daripada suaminya. Namun Ummu Salamah tetap beramal dengan doa tersebut wakhluhli khairam minha ya allah gantikanlah dengan yang lebih baik sama ada yang lebih baik itu dalam bentuk yang kita tidak yang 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 tidak nampak di dunia yang lebih baik itu mungkin dalam bentuk pengampunan allah mungkin syurga allah mungkin rezeki anak-anak yang baik tapi apa yang Ummu Salamah dapat dalam kehidupannya, seorang wanita yang salehah, ketika setelah kematian Abu Salamah, beberapa orang sahabat Nabi yang terkemuka, sahabat Nabi yang saleh, sahabat Nabi yang terkenal, subhanallah, masuk meminang Ummu Salamah. Namun Ummu Salamah menolaknya dengan baik kerana bagi Ummu Salamah, tiada sahabat Nabi itu boleh menandingi suaminya Abu Salamah. Namun satu ketika yang datang meminangnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Subhanallah Allah makbulkan doa Ummu Salamah, "Wa akhluf li khaira minha, ya Allah gantikanlah dengan lebih baik dan tidak ada lelaki yang lebih baik daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Lalu Ummu Salamah menerima pinangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat sekalian, Jangan pula kita salah faham ya, kita salah guna. Tiba-tiba tengok suami masing-masing, wakhlufi khairan minha, ganti kalau dengan lebih baik, nak suami lain. Tengok isteri, nak isteri lain. Tengok anak, nak anak lain. Ha, sebab anak-anak ni nampak macam kurang cedek, contohlah. Ha, tengok anak orang lain, anak cedek. Allahu Akbar, Allah akan memberi bukan apa yang kita mahu, tetapi Allah akan beri apa yang kita perlu. Mungkin ketika itu kita sedang diuji daripada pasangan kita, sama ada suami ataupun isteri. Dan cara Allah memberikan ganti yang lebih baik melalui doa yang kita minta tersebut bukan menggantikan dengan suami yang lain, isteri yang lain ataupun menggantikan harta yang lain. Tapi Allah berikan dalam bentuk apa yang kita lebih perlukan. Mungkin saat itu yang lebih kita perlukan adalah kesihatan yang baik. Mungkin ketika itu Allah kuniakan menggantikan apa yang kita hilang saat itu. Sebab apa kita perlukan seorang suami yang bertanggungjawab. Tapi kita diuji suami yang kurang bertanggungjawab contohnya. Tapi Allah datangkan, Allah gantikan ni'mat dalam bentuk yang lain. Iaitu sahabat-sahabat yang baik. Adik-beradik yang baik. Ataupun dengan jalan itu, Allah temukan kita jalan-jalan kebenaran. Kita berubah menjadi seorang wanita yang lebih baik. Sebab daripada ujian tersebut. Allahu Akbar subhanallah. Maka sebenarnya saya nak pergi kepada definisi musibah. Supaya kita tidak melihat sesuatu yang benar untuk keburukan itu adalah perkara yang buruk. Akhirnya ia kembali kepada apa? Bagi orang mukmin, sama ada dia tipe musibah, ujian ataupun nikmat semuanya baik belaka. Sebab itu bila orang tanya ustazah macam mana nak tahu sesuatu yang menimpa kita itu ia adalah satu bentuk nikmat, adakah ia satu bentuk Allah memberinya dalam bentuk kasih sayang ataupun kemurkaan Allah? Ha, itu satu persoalan yang sangat baik untuk kita bincang. Ramai orang tanya, Ustazah saya tak pastilah apa yang berlaku dalam hidup saya sekarang, ia adakah musibah ataupun ia adalah hikmah, adakah ia ujian, adakah ia bentuk kasih sayang Allah, adakah ujian ini kerana Allah sayang ataupun kerana Allah marah saya, adakah kerana Allah benci saya. Subhanallah, Allahu Akbar. Perhatikan, Perhatikan perkara yang ingin disebutkan ini supaya kita tidak salah faham lagi. Supaya selepas ini kita lebih kuat untuk menghadapi musibah ataupun ujian. Supaya lepas ini kita lebih positif. Sebab apa pun bentuk yang datang, apa pun bentuk musibah ke ujian ke nikmat, ia sebenarnya untuk melihat sama ada ia diberi dalam bentuk kasih sayang Allah ataupun kebencian kemarahan Allah ia sangat tergantung kepada tindak balas kita terhadap nikmat ujian ataupun musibah tersebut hasil kita contoh saat, kalau kita diberi Allah ujian sakit daripada sakit tersebut bila kita tak berhenti menyebut Allah Allah la ilaha illallah Allahu akbar ya Allah ya Allah Ya Allah nikmatnya sihat. Sakit ni dah 2 3 hari ni ya Allah. Nikmatnya kau berikan sihat ya Allah. Lalu kita pun membaca doa sebagaimana doa Nabi Ayub. Ya Allah, Nabi Ayub berdoa macam mana? Doa Nabi Ayub subhanallah cik suami tolong cari jap doa Nabi Ayub ketika sakit subhanallah baru je sebut baru ni tapi sangat indah doa Nabi Ayub tersebut Nabi Ayub mengadu kepada Allah tentang sakitnya wa anta arhamur rahimin dan engkaulah yang uh, maha pengasih maha penyayang ha. tapi Nabi Ayub ada mengadu mengadukan kepada Allah maksudnya contoh bila ditimpa ujian sakit ujian apapun apabila rezeki dia Apabila hasilnya semakin dekat dengan Allah, maksudnya ujian ataupun musibah tersebut adalah Allah beri dengan kasih sayang. Ha. Tapi contohnya dapat nikmat. Sekiranya walaupun kita dapat nikmat daripada Allah, dapat naik pangkat, dapat suami yang baik, dapat isteri yang baik, dapat anak-anak pula cerdik, dapat pula lipat ganda harta, lipat ganda rezeki, bisnes maju. Tetapi ia menghalang kita daripada bangun malam. Tak mampu nak kiamulai. Ia menghalang kita daripada sedekah. Sedekah tak banyak, rezeki bertambah. Perniagaan bertambah, dah jadi jutawan. Tapi sedekah sama macam dulu, tak naik-naik. Subhanallah, Allahu Akbar. Sehat, kuat, tapi tidak beramal soleh. Sehat, kuat, tak ada sakit apa-apa. Tapi berat. Sado yang sebenar bukan mampu akak berat. Bukan badan berketak-ketak. Sado yang sebenar mampu solat sunat awabin. Solat sunat ba'diyah, qabliyah. Itu sado kuat yang sebenar. Sado yang sebenar bangun mampu untuk bangun malam. Lelaki sado yang sebenar mampu untuk mengejutkan ahli keluarga bangun ke mulai Sebab apa ramai lelaki sado lelaki kuat, lelaki sihat, lelaki hebat tak mampu nak bangun bangun malam. Tak mampu nak angkat selimut. Angkat berat mampu. Oh, 100 kg, 120 kg, 150 kg. Tapi nak angkat selimut, nak bangun untuk waktu malam sangat susah. Allahu akbar masya-Allah. Ramai mana orang sihat kuat tapi nak zikir sibu kali sari berat. Nak istighfar sibu kali sari berat. Nak selawat sibu kali sari berat. Nak sebut la ilaha illallah kalimah yang sangat kita dambakan saat kita nak mati besok berat. Berapa kali kita ucap kalimah la ilaha illallah. Tapi bila saat kita sakit, kita akan sebut Allah, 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 Allah. Apabila ujian, sakit, musibah, kehilangan apa-apa, tapi mendekatkan kita dengan Allah, maka itu sebenarnya satu ni'mat tapi nikmat yang ditunda kenikmatannya itu di akhirat kelak akan diberi ganjaran syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jauh lebih baik daripada nikmat sehat tetapi kita tak mampu nak berzikir kepada Allah. Nikmat sakit tapi mampu lidah zikrullah lebih baik daripada nikmat sehat yang tidak yang menghalang kita daripada zikrullah. Bila sehat, bila lapang, bila seronok, bila senang, akhirnya kita menjadi seorang yang lalai, menghabiskan masa melihat TV, melayan telefon dan sebagainya. Tapi waktu kita sakit, ada tak nafsu kita mampu tak kita nak layan movie lagi time sakit time demam time uh, kita jatuh dan sebagainya accident mak patah situ patah sini ada nafsu tak lagi nak layan masa tu kan ketika itulah banyaknya kita pasang al-Quran dengan al-Quran telinga pun dengar al-Quran lidah pun zikrullah dan sebagainya masa tu rasa pahit dengan dunia masa itulah nikmat yang Allah berikan zikrullah Allahu akbar Maka kalau kita tengok tajuk kita hari ini berkenaan dengan corona, corona virus, corona, corona 19, covid 19 ini, covid 19 ini, ia tergantung kepada seseorang itu. Sama ada ujian ini musibah ataupun hikmah. Kalaulah seseorang itu ditimpa dengan ujian covid, sama ada dia dia terkena secara kesan secara langsung ataupun tidak. Sekiranya ia menjadi hamba Allah lebih baik kesan daripada COVID-19 ni menjadi suami yang lebih baik menjadi isteri yang lebih baik hubungan kekeluargaan lebih baik menjadi ibu lebih baik kepada anak-anak menjadi ayah lebih baik kepada anak-anak Allah dah kumpulkan kita dalam sebuah rumah tangga hubungan semakin baik maka ia menunjukkan COVID-19 ini membawa hikmah yang besar tetapi sebaliknya ada sesetengah orang ujian COVID-19 ini merenggangkan lagi hubungan Bergaduhan demi pergaduhan sama hari berlaku. Anak lagi teruk dimarah, anak lagi teruk dipukul dan sebagainya. Menjadi satu bentuk uh, melepas geram dan penceraian pun semakin meningkat berlaku dalam musim COVID-19 ini. Sebab itu ujian yang sama ya ditimpa sama kepada setiap orang tetapi kesannya berbeza ia bergantung kepada keimanan. Maksudnya seseorang itu sekiranya dia beriman, imannya bagus, imannya baik, iman yang baik, iman yang bagus ini bukan mudah ya bukan hanya dengan mengaku kita beriman tetapi ia perlu disusuli dengan amal soleh, amal ibadah dan sebagainya. Akhirnya akan menguatkan kita untuk menghadapi, untuk menerima ujian COVID-19 ini menjadi kebaikan demi kebaikan. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi saya nak buat sedikit kesimpulan tadi tu kepada persoalan. Macam mana saya nak tahu Ustazah ujian yang sedang menimpa saya sekarang ini adakah Allah beri dalam bentuk kasih sayangnya kerana dia sayangkan saya atau kerana Allah sedang marah kepada saya. Adakah ini adalah hukuman Allah? Allah. Allahu Akbar. Sebab itu kita pergi kepada beberapa uh, pendidikan sikit. Yang pertama, ujian itu bersifat sementara. Ujian bersifat sementara dan tidak kekal. Ia adalah untuk menduga keimanan orang yang beriman. Kita kena ingat, ujian adalah berbentuk sementara. Sama juga COVID-19. Ah, semua ujian. Kita dah melepasi ujian daripada kecil. Sampailah kita dah umur sekarang, sampai dah tua, umur 50, 60, 70 contohnya. Dah berapa banyak ujian dan biasanya ujian semuanya dalam bentuk sementara, ia bukan kekal selama-lamanya. Tetapi hukuman ataupun ukubah adalah balasan kepada mereka yang melakukan dosa dan biasanya hukuman ini adalah berbentuk kekal abadi. Subhanallah. Na'udzubillah kita takut, yang paling kita takut adalah hukuman dalam yang Allah turunkan dalam bentuk bala bala yang paling besar, hukuman paling besar adalah azab api neraka Allah subhanahu wa ta'ala dan berlaku juga hukuman-hukuman yang kita lihat pada umat-umat terdahulu insyaAllah kita lihat lepas ini Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 155, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan daripada harta benda dan jiwa serta hasil tanaman dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar subhanallah Allahu Akbar yang kedua, ujian baik buruk sebagai peringatan ataupun menyedarkan orang mukmin. Ini antara hikmah besar COVID-19. Ada ramai manusia mula sedar banyak perkara. Sama ada baik ataupun buruk sesuatu perkara. Ada ramai yang baru menghargai dan merasai nikmat sebuah rumah tangga. Ada ramai dalam musim COVID-19 ini dia akan dapat banyak kebaikan dan saya perhatikan ramai orang baru keluar skill berniaga dia kerana covid-19 selama ni dia tak pernah terfikir pun dia boleh berniaga dia tak pernah terfikir dia boleh menjual cuba buka jualan-jualan uh, online di Facebook ataupun di kalau di negeri-negeri masing-masing kan kita ada kan kau saya ni seremban macam-macam ada seremban food delivery di situ kita boleh tengok ramai sangat di kalangan amatur ha kalangan orang yang baru nak belajar uh, berniaga dengan gambar-gambar yang biasa ayat-ayat Kemudian kita akan tengok bagaimana perkembangan mereka cuba menjual berniaga dan sebagainya. Subhanallah. Ramai orang tak tahu selama ini uh, macam mana kaedah berniaga online. Post makanan, ambil gambar dan sebagainya. Dan Alhamdulillah melahirkan ramai di kalangan umat Islam, di kalangan orang yang berniaga. Ha, Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi di situlah ya muslimi muslimat sekalian. Ada orang yang daripada ujian ini dia menjadi manusia lebih baik. Dia dapat kebaikan tapi ada juga yang sebaliknya apabila perniagaan yang besar selama ini juta-juta sama ni bilion mungkin puluh-puluh ribu mungkin ribu tiba-tiba menjunam jatuh. Akhirnya dia keadaan kemurungan dia kehilangan banyak perkara bahkan dia kehilangan kawan kemudian dia juga hidup dalam keadaan sedih duka cita dan sebagainya ketika inilah ujian berat bagi orang yang seperti ini. Sejauh mana dia mampu nak bersyukur, kekal bersyukur kepada Allah. Dah 10 tahun dia berjaya, dah 10 tahun, dah 15 tahun dia stabil. Tapi sekarang Allah uji sikit. Adakah dia kekal menjadi hamba Allah yang bersyukur? Sebagaimana ketika dia berjaya, dia bersyukur ketika itu. Tapi kesyukuran yang sebenar-sebenarnya untuk dilihat sejauh mana kesyukuran kepada Allah adalah ketika diuji. Bukan ketika diberi ni'mat. Okey, seterusnya kita tengok. Hujan itu akan menjadi azab apabila ia menimpa ahli maksiat. Tadi tu kan kita sebut rizq ni ada dua. Sama ada mendekatkan diri kepada Allah ataupun dekat ataupun menjauhkan diri kepada Allah. Kadang-kadang ada uh, adalah beberapa orang yang datang pada saya kalau ada rezeki jumpa kan. Dia dalam keadaan mendedahkan aurat. Ini bukan saya nak saya nak uh, Minta maaf awal-awal bukan maksudnya saya nak merendah ataupun menghinakan uh, wanita ataupun lelaki yang tidak tutup aurat. Jangan salah faham. Saya cuma bagi uh, uh, situasi saja supaya kita mudah faham. Kadang-kadang datang wanita yang pakai seksi contohnya, tak pakai tudung, pakai baju ketat. Tapi datang jumpa ustazah, saya dia dia pakailah tutup sikit-sikit. Ustazah saya sekarang diuji berat sangat. Saya ada uji sekian-sekian. Saya ada uji. Uh, saya kadang tu ada ceramah dekat masjid, ada orang akan tunggu dekat luar, ada orang tunggu. Saya pernah ceramah, orang yang semua dah berlalu, dia seorang duduk menangis-nangis sebab dia datang jumpa. Kemudian dia datang jumpa di kata Usazah, saya sebenarnya tak pakai tudung. Saya sebenarnya seksi, tapi saya tahu saya ada ceramah kat sini, saya datang. Saya, saya akan tunggu sampai saya jadi orang terakhir pun tak apa, yang penting saya dapat jumpa Usazah. Kemudian dia datang jumpa uh, sahabat saya tahu pogeni di masjid jadi saya pakai tudung. Saya kata Alhamdulillah ujian yang Allah berikan kepada puan uh, telah membuatkan puan datang ke rumah Allah. Puan dah lama ke tak datang masjid? Dia terus menangis. <coughs> dia kata, Ustazah, saya memang dah lama tak datang masjid. Saya selalu melintasi masjid ni. Tapi saya tak terfikir pun saya nak singgah. Saya tak pernah terfikir saya nak masuk masjid. Saya saya memang tak pernah terfikir dia menangis-menangis. Kemudian tudung pun saya tak pernah terfikir saya nak pakai tudung. Tapi sebab asbab saya nak jumpa Ustazah, saya tahu di masjid, saya grab. Memang dia pakai tudung sengit-sengit masa tu. Kemudian dia pegang tangan saya, dia sebut Ustazah, saya diuji dengan suami. Saya dengan suami sangat rapat, saya sangat mencintai begini-begini, ceritalah sikit-sikit. Bagaimana susah sampai dia orang dia orang dah jadi kaya raya, sampai dah jutawan, dia orang hidup bahagia, tiba-tiba ada orang ketiga, suami jatuh cinta. Subhanallah, kita akan diuji dengan apa yang kita sayang, apabila kita melupakan pemberi. Pemberi, Allah yang beri suami tu, dia lupa yang memberi suami tu ada Allah adalah Allah. Dulu dia susah, akhirnya dia senang. Kesenangan itu Allah beri, lalu dia lupa. Maka Allah mula tarik sedikit demi sedikit apa yang Allah beri supaya dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia datang nak menyebutkan tentang suami. Tapi soalannya adalah persoalan dia ditanya, "Ustazah, ujian yang Allah beri pada saya ni kenapa, Ustazah? Kenapa Allah beri?" Allah marah, Allah benci saya ya. Allah ini hukuman saya ya sebab saya saya tinggalkan, saya tak saya tak solat ustazah bertahun-tahun saya tak solat. Adakah sebab Allah benci saya? Adakah sebab ini hukuman Allah di atas apa kesalahan saya? Lalu saya sebutkan begini supaya kita mudah faham. Puan, sama ada ujian ini Allah beri kerana Allah sayang puan ataupun kerana Allah marah ataupun kerana ini hukuman, ia perkara yang kedua. Perkara yang lebih penting adalah apa uh, tindak balas Puan Respon Puan Ataupun hasil daripada ujian ini Kalaulah selepas ini Puan jaga solat Puan mula tutup aurat Puan tak jadi ahli maksiat lagi Sebab orang yang tidak solat Ahli maksiat Orang yang tidak tutup aurat Ahli maksiat Puan mula bertukar daripada ahli maksiat Kepada ahli taat ah, Ahli taat ha, Maksiat kepada ahli taat Maksudnya mula taat kepada perintah Allah Kalau hasilnya begitu Maksudnya ujian yang Allah berikan ini Adalah kerana kasih sayang Allah. Bukan kerana kemarahan, hukuman ataupun kebencian Allah. Ustazah, saya harap suami saya kembali semula kepada saya. Nampak tak? Manusia kan? Manusia ni, subhanallah, bukan saya kata orang lain. Kita sendiri pun. Saya sendiri pun. Bila kita ditimpa ujian, kita masa tu kita terduduk. Ya Allah, ini kafarah dosa. Aku buat salah ni, ya Allah. Aku mahu ampun, ya Allah. Tapi dalam hati kita mengharapkan ujian itu diangkat oleh Allah dengan cepat. Ha, subhanallah. Lalu suami kembali semula. Masya Allah. Kita sangat mengharapkan. Maksudnya dalam dalam keadaan kita ini kembali kepada Allah tapi kita mengharapkan sesuatu kepada Allah. Ketika inilah saya benar-benar pesan kepada kepada wanita tersebut. Puan saya nak pesan satu. Puan kembali kepada Allah. Dia kata, Ustazah, insyaAllah saya akan berubah, ya Ustazah. Saya akan berubah, Ustazah. Saya akan mula belajar tutup aurat, Ustazah. Saya akan saya akan mula solat semula, Ustazah. Saya akan belajar solat, saya akan mula solat, Ustazah. Yang penting suami saya kembali. Ha, nampak tak? Bila saya dengar wanita tersebut, sebut begitu, saya mula dudap-dudap. Saya mula bimbang. Puan, saya harap begini. Sebab saya tak boleh cakap lama dengan Puan. Ini kisah benar ni. Saya jumpa dalam satu masjid. Saya pegang tangan dia. Saya kata, Puan, kalau puan berniat untuk kembali kepada Allah, niat sebenar puan bukan kerana Allah tapi niat sebenar puan adalah nak suami kembali bukan puan nak kembali kepada Allah. Saya bimbang dan saya takut ini tipu daya syaitan. Saya bimbang dan takut tangisan puan di hadapan Allah bukan kerana Allah tapi kerana lebih besar puan harapkan suami berubah itu lebih besar daripada keampunan Allah. Puan mungkin sampai sini akan mampu untuk solat Puan akan banyakkan sedekah, Puan orang kaya Puan akan sedekah dengan niat supaya suami kembali Supaya Allah lembutkan hati Allahu Akbar Bukan saya cakap tak boleh buat begitu Tapi kita bimbang ujian yang datang, musibah yang datang itu Bukan mendekatkan diri kita kepada Allah Tapi bila contohnya lah Akhirnya suami pun insaf Suami pun aa, kembali semula Akhirnya bimbang ketika itu kita mula lalai semula kita mula berbangga dengan amalan kita sendiri. Apa yang kita buat selama ini akhirnya Allah makbulkan. Doa kita dimakbulkan. Allahu Akbar. Hidup ini penuh dengan tipu daya. Syaitan tipu dayanya sangat cilik sangat cilik, sangat licik, ah, minta maaf sangat licik, tipu daya syaitan sangat licik, kadang-kadang kita tak terfikir bagi orang baik, dia bawakan dalam bentuk kebaikan, bagi orang soleh orang yang suka berbuat kebaikan, dia datang dalam bentuk berbuat kebaikan, bagi orang yang berbuat, orang yang soleh, orang baik dia bukan halang buat ibadah, tak tapi dia akan menguji, dia akan membisikkan sesuatu perkara, kebaikan tersebut akhirnya akan lebur menjadi apa, akan, men, aa, akan diuji dengan ujub, takabur, sumah suka dipuji dan sebagainya, Allahu Akbar jadi saya pesan kepada wanita tersebut puan buat masa ini sama ada suami itu balik kepada puan atau tidak suami itu sayang kepada puan atau tidak, sebab dia dah cerita ni suami dah habis dahkan duit kepada puan patut sekian-sekian, suami nak ceraikan dia suami kata saya sekian-sekian, begini-begini usazah macam mana, usazah saya kata puan, puan fokus sahaja sekarang, janganlah puan fikir tentang suami suami-suami, puan cuba fikir sekarang nak kembali kepada Allah, nak dekat kepada Allah, cuba menikmati saat ini, sebab puan dah umur berapa, saya tanya, umur dia dah 40 lebih dah berapa lama puan hidup bahagia dengan suami dah 20 tahun dah 20 tahun ustazah hampir 20 tahun macam itulah puan hidup senang dengan suami apa tahu ya Allah banyaknya nikmat hidup puan ada anak ada anak ustazah ada anak sekian-sekian anak pun berjaya anak pun okey subhanallah nikmat puan nikmat hidup puan sangat banyak tapi sebab Allah masih Allah sayangkan puan Allah tak nak puan leka jadi nikmatilah saat sekarang dengan Allah subhanahu wa taala dengan sepenuhnya saya pun minta, saya kata puan teruskan pergi kuliah, dengar ceramah online, belajar solat dengan tepat dan sebagainya, cuba belajar baca Al-Quran, cuba banyakkan sedekah puan buat itu, cuba kalau datang je niat kerana nak suami balik nak suami, cuba ya Allah aku buat sedekah ni kerana mu ya Allah, ya Allah sama ni kau bagi nikmat banyak, ya Allah aku solat kerana mu ya Allah, aku solat kerana mu ya Allah, sebab Allah tak terima solat kalau sebab-sebab yang lain, aku solat kerana mu ya Allah, dalam aku tak solat, dalam aku tak sujud ya Allah, aku tutup aurat kerana mu ya Allah ini perintah-Mu ya Allah bukan kerana mengharapkan sesuatu yang selain daripada Tu ya Allah kerana aku ingin menjadi hamba-Mu ya Allah buatlah puan puan buat dengan sesungguh dengan dengan uh, sepenuh hati subhanallah cerita tu tak lama selepas tu sebab kuliah tersebut camah uh, kuliah disebut adalah kuliah berkala tapi itu cerita dalam dua tahun setahun setengah yang lepas macam tulah Lepas dua minggu, saya nampak muka dia ada lagi. Lepas sebulan, nampak dia ada lagi. Peringkat awal, muka kelak sepanjang kuliah, saya perasan. Tudungnya yang sangat, mukanya sedih, dia tunggu saya. Kali pertama jumpa. Kali yang kedua, lepas dua minggu, saya tengok wajahnya dah makin lain. Kali uh, jumpa lagi lepas sebulan, subhanallah. Setelah berapa lama, dia datang jumpa. Ustazah dengan wajah yang manis. Ustazah, Alhamdulillah, terima kasih Ustazah. Saya rasa seronok, saya rasa nikmat sangat. Kenapa Puan? Uh, Puan boleh share sikit dengan saya? Ustazah suami saya masih lagi sama Tapi Alhamdulillah buat masa ini Ustazah dia tak adalah fikir nak cerai saya Dan saya Alhamdulillah Ustazah Walaupun suami saya memanglah dia teruskan Dia nak juga nikah dengan perempuan tu Ustazah insyaAllah apa pun ujian Saya akan cuba hadapi dengan tenang Tapi saya sebenarnya saya tak tahu macam mana Ustazah Tapi saya tenang, saya kuat Dan hubungan saya dengan anak-anak lebih kuat Dulu saya sibuk apa semua Sekarang saya banyak masa dengan anak Dia ceritakan kebaikan-kebaikan perubahan dalam hidup dia Maksud ketika dia datang setelah berapa lama, ia bukan fokus pada suami dah. Tapi dia mula melihat nikmat-nikmat yang jauh lebih besar. Subhanallah Ustazah, saya rasa rupanya ketenangan hidup saya sama ini bukan kerana saya duit banyak, bukan kerana suami saya sayang saya, bukan kerana anak-anak saya berjaya. Tetapi ketenangan yang sebenar adalah sekarang. Iaitu bila saya mula jadi hamba Allah yang lebih baik. Ha, subhanallah. Saya rasa tenang sangat saya pakai tutup aurat. Saya rasa tenang duduk di masjid. Saya dulu tak pernah hadir majlis ilmu. Saya rasa tenang hadir majlis ilmu. Dan tenang ini saya tak boleh nak describe macam mana tenang. Ha jauh lebih tenang daripada segala-segala ketenangan, kegembiraan yang saya alami selama ini. Subhanallah Allahu Akbar. Maksudnya di sini kembali kepada persoalan. Sama ada persoalan adakah ujian ataupun musibah ataupun nikmat itu membawa, uh, Allah beri dalam bentuk kasih sayang ataupun kemurkaan rizq itu hasil tu sama ada dekat dengan Allah ataupun semakin jauh daripada Allah. Kalalah kesenangan rumah yang selesa ini, apa yang kita dapat hari ini menghalang kita daripada buat kebaikan. Nikmat ini bukan satu Allah beri bukan dengan kasih sayang, tapi Allah beri dengan kemarahan, kebencian istidraj yang kita yang disebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seseorang itu diberikan nikmat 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 namun ia makin jauh dengan Allah tidak mendekatkan diri pada Allah ia Allah beri kepada dia tapi bukan tanda kasih sayang Allah tapi tanda kemarahan Allah dia makin naik pangkat makin naik nama makin masyur tapi ia makin jauh dengan Allah maka satu ketika dia akan jatuh terus hancur lebur cuba bayangkan kita kan kalau kita naik tangga kan naik tangga naik tangga jatuh Lepas tu naik tu jatuh bawah balik. Naik, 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 jatuh. Jadi setiap kali kita jatuh itu, kita sentiasa memperbaiki diri. Tapi bayangkan kalau naik, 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 naik. Tak pernah jatuh. Naik, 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 naik. Sampailah ke atas. Kalau jatuh macam mana? Terus jatuh terus. Maksudnya jatuh terus parah. Terus lebur. Terus dahsyat. Ha. tapi kalau kita naik-naik diuji jatuh kita balik semula naik-naik sikit sikit diuji itulah kerana itulah hujan itu disebutkan sebagai tanda Allah sayang kepada orang mukmin subhanallah masyaallah musimi musimat yang dirahmati Allah sekalian aa, sebagai pengisian majlis ilmu kita pada hari ini saya ingin aa, kita berkongsi aa, perkara aa, sedikit ilmu tentang aa, beberapa musibah ataupun ujian umat terdahulu Ha sebab bila kita sebut musibah ujian di dalam al-Quran uh, dicatat banyak kisah-kisah umat terdahulu dan kita cuba lihat adakah musibah tersebut berlaku pada zaman sekarang. Adakah musibah yang berlaku pada umat-umat terdahulu berlaku zaman sekarang dan apakah hikmah di sebaliknya tapi kita boleh sebut sepintas lalu saja. Yang pertama perhatikan kaum Nabi Nuh alaihi salam. Kisah ini boleh dirujuk dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-14. Nabi Nuh kita tahu berdakwah selama 950 tahun. Tentang tahun ni 950 tahun ini disebut di dalam uh, firman Allah, disebut dalam hadis Nabi, ia adalah riwayat yang sahih. Nabi Nuh alaihissalam adalah Nabi yang paling panjang umur. Nabi yang paling panjang umur adalah Nabi Nuh alaihi salam. Umurnya menjakau 1400 tahun. Ada yang sebut 1350 tahun. Maksudnya selepas Nabi sebelum Nabi Nuh ber, uh, berdakwah melantik menjadi nabi umur Nabi Nuh dah sekian. Setelah uh, selesai berdakwah umur Nabi Nuh sekian. Campur umur Nabi Nuh sebelum, selepas dan sebagainya, lebih kurang umur Nabi Nuh 1345 tahun, ada kata 1400 tahun. Lama tu dan Nabi Nuh berdakwah lebih kurang 950 tahun. Namun yang beriman hanya sekitar 80 orang. Bayangkan. Kita kalau kita tanya umur, kalau kita jumpa kawan umur berapa? 40. Umur berapa? 32, 37. Umur berapa makcik? Panjang umur makcik? 70 tahun, 80 tahun. Bayangkan kalau kita tanya umur berapa? 400 tahun. Umur berapa? Ah ha, Baru 771 tahun contoh. Ini bukan umat zaman Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad kita dah tahu. Umur sekitar 60 ke 100. Aa, uh, sekitar itulah umur 63 tahun. Aa, uh, wafatnya Nabi Muhammad SAW, Nabi kita kan. Jadi Nabi Nuh Umur Nabi yang paling panjang Tempoh berdakwah saja 950 tahun Hanya 80 orang Lebih kurang 80 orang Yang menerima dakwah Nabi Nuh Kaumnya mendustakan Dan memperolok-olok Nabi Nuh Dan kita tahu Apakah ujian besar uh, Kepada umat Nabi Nuh Adalah banjir besar Banjir besar Di zaman Nabi Nuh ini Bukannya banjir ini berlaku Selama beberapa hari Tetapi berlaku beberapa bulan Ada beberapa riwayat Ada kata sebulan Ada kata sampai 3 bulan 4 bulan Dan banjir besar ini bukan sekit, kalau kita di Malaysia berlaku banjir besar, berlaku ini hanya di tempat-tempat yang tertentu saja contoh di Kelantan, contoh di Kedah kalau Negeri Sembilan pun ada tempat-tempat tertentu bukannya berlaku satu Malaysia tenggelam tak, tapi ketika perisiwa banjir besar Nabi Nuh alaihi salam, bumi ditenggelami seluruhnya, seluruh bumi ditenggelami. seluruh bumi Ditenggelami dan tinggi air tersebut, subhanallah. Kalau kita rujuk dalam kisah Nabi Nuh, alaihissalam, dalam uh, uh, daripada Al-Quran. Allah perintahkan langit menurunkan hujan tanpa henti. Hujan yang lebat tanpa henti dan Allah perintahkan bumi menutup segala lubang-lubang. Maksudnya, dah lah hujan turun tanpa henti. Lubang-lubang untuk air tu mengalir, bumi-bumi untuk menyerap air semua ditutup dan air pula keluar daripada bawah. Maksudnya, air mata air keluar memancut daripada bawah. Allah perintahkan mancuk-mancuk keluar daripada bawah. Ditutup pula lubang-lubang maksudnya semua jadi takungan daripada atas bawah pun keluar atas pun keluar seluruh bumi ditenggelami ditenggelami dengan bah banjir yang besar bukan hanya beberapa hari tetapi berbulan ...Subhanallah... ...sebab itu Nabi Nuh AS diberi gelaran ...bapa manusia yang kedua setelah Nabi Adam... ...sebab selain daripada yang berada di atas kapal Nabi Nuh... ...segalanya mati... ...sama ada manusia yang berada di kawasan-kawasan yang -kawasan lain... ...atau binatang... ...sebab itu Allah perintahkan... Ber, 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 ...berdua-dua binatang... ...Subhanallah... ...setelah uh, mendarat... ...dan ujian Nabi Nuh sangat dahsyat... ...kalau kita baca kisah Nabi Nuh AS... ...Subhanallah... ...ada satu kitab uh, kitab sirah... ...Nabi-Nabi uh, uh, berdasarkan firman Allah dan hadis Nabi ada rujukan di rumah uh, saya ni diceritakan Nabi Nuh macam mana uh, umat dia uh, masukkan di dalam guni Masukkan di dalam guni lah. Kalau kita guni. Kemudian disepak, diterajang sampai patah riuk dan sebagainya. Kemudian Allah sembuhkan. Macam-macam bentuk penyesaan terhadap Nabi Nuh alaihi salam. Ha, sehinggalah akhirnya Allah perintahkan. Allah perintahkan supaya bina kapal di atas bukit. Ketika itu umat umatnya, umat Nabi Nuh lagi lah. Kata gila tak siuman. Kalau kita pun tengok orang bina kapal atas bukit pun kita akan cakap benda yang sama. Kemungkinan besar. Sebab apa orang bina kapal biasanya tepi pantai. Biasanya tepi laut. Bila dah siap akan ditarik masuk ke laut. Mana ada orang bina kapal di atas gunung, di atas bukit. Tapi Nabi Nuh itu perintah Allah dia buat. Lagilah teruk di maki hamun, dikatakan gila, tak siuman sebab bina kapal di atas bukit. Akhirnya itulah musibah yang berlaku iaitu banjir besar. Kita lihat itu secara ringkas kisah Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh pula berdakwah selama uh, minta maaf kisah Nabi Hud alaihi salam. Kisah Nabi Hud, Nabi Hud diutus untuk kaum Ad. Mereka mendustakan kenabian Nabi Hud. Allah lalu mendatangkan angin yang dahsyat dengan bunyi guruh yang menggelegar hingga mereka tertimbun pasir dan akhirnya binasa. Boleh baca kisah Nabi Hud alaihi salam untuk kaum Ad ini dalam surah At-Taubah ayat yang ke-70, surah Al-Qamar ayat yang ke-18 surah Al-Fusilat ayat yang ke-13, surah An-Najj ayat yang ke-50, surah Qaf ayat yang ke-13. Boleh rujuk ya. Kalau siapa yang nak dengar tadi apa yang saya sebutkan boleh tengok balik ceramah ni selepas ini. Subhanallah. Manakala kaum Nabi Saleh, Nabi Saleh diutuskan kepada kaum Samud. Nabi Saleh diberi sebuah mukjizat seekor unta betina yang keluar dari celah batu. Namun mereka membunuh membunuh unta betina tersebut sehingga Allah menimpakan azab kepada mereka. Kisah Nabi Saleh ini boleh dibaca dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-80, Surah Hud ayat ke-68 Surah Qaf ayat yang ke-12 ha. kemudian kisah Nabi Lut alaihi salam, kita masyur kisah Nabi Lut alaihi salam iaitu terkenal dengan perbuatan ataupun dengan maksiat uh, menikah dengan uh, sama jantina maksud perempuan dengan perempuan lelaki dengan uh, lelaki homosexual ataupun lesbian gay ataupun lesbian. Kendati, kendati sudah uh, walaupun telah diberikan peringatan mereka tertidak tidak mahu bertaubat. Akhirnya Allah berikan azab kepada mereka berupa gempa bumi yang dahsyat. Serta angin kencang dan hujan batu sehingga hancur rumah-rumah mereka Subhanallah Angin kencang, ribut, taufan Dan akhirnya Nabi, uh, kaum Nabi Lut ini akhirnya tertimbun di bawah runtuhan rumah mereka sendiri Sebab itu Nabi Lut ni di, diberikan uh, Maksudnya digambarkan kaumnya ditenggelami, di, dimakan bumi ha. Asalnya ada banyak binaan-binaan, rumah, bangunan, pasar-pasar hidup Tapi bila datang je azab Allah tersebut Soalannya rata, soalannya tidak ada. Semua rumah apa semua tak ada. Soalannya diterbalikkan bumi diterbalikkan. Allahu akbar. Nauzubillah min zalik. Kisah kaum Nabi Lut ini boleh dibaca dalam surah Al-Ashura. -Al uh, minta maaf surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-160, An-Namlu ayat yang ke-54, Al-Hijj ayat yang ke-67, Al-Furqan ayat ke-38 dan surah Qaf ayat yang ke-12. Kalau siapa nak rujuk tentang kisah Nabi Lut alaihi salam. Seterusnya, kisah kaum Nabi Shu'aib alaihi ha, salam. Nabi Shu'aib, jarang kita dengar kan? Nabi Shu'aib diutuskan kepada kaum Madian. Kaum Madian ini dihancurkan oleh Allah kerana mereka suka melakukan penipuan dan kecurangan dalam perdagangan, dalam jual beli. Bila membeli, mereka minta dilebihkan dan bila menjual selalu kurang dari sudut timbangan. Allah pun mengazab mereka berupa hawa panas yang teramat sangat udara, udara yang teramat panas. Udara yang teramat panas. Walaupun mereka ber, berlindung di tempat yang teduh, tidak mampu melepaskan rasa panas, akhirnya mereka mati bergelimpangan. Allahu Akbar, na'udzubillah min zari. Kalau nak sampai bara yang panas macam ni, mungkin dalam oven lah kan. Dalam oven ataupun bara api ke. Macam mana ya bara ataupun udara yang panas sampai binasa, sampai mati. Na'udzubillah min zalik, na'udzubillah min zalik. Tapi kita sebagai umat Nabi Muhammad, kita dah gambarkan nanti bila berlakunya hampirnya kiamat akan keluarnya adukhan. Ad adukhan ini asap, asap tebal, asap tebal yang mana ia, ia bersama dengan bah, bah, uh, bara, maksudnya uh, asap tebal yang menyelebuti seluruh bumi bersama dengan bahang panas. Ha, tapi bahan panas ini akan berbeza. Kepada orang mukmin kesannya berbeza. Mungkin macam lecur sikit-sikit. Tapi bagi orang yang kafir dan sebagainya, bagi orang yang musyrik, orang yang munafik, ia lebih dahsyat. Sampai mungkin boleh gugurkan daging-daging dan sebagainya. Maksudnya udara yang sangat panas yang ditimpa oleh kaum Nabi Syu'i'im ini, dia mungkin sampai sehinggalah menggugurkan daging-daging. Nauzubillah, min zalik. Selain kaum Nabi Madian, Nabi Shohib juga diutus kepada penduduk Aikah. Mereka menyembah sebidang padang tanah yang pepohonnya sangat rimbun. Kaum ini menurut berbagai ahli tafsir aa, sebagai penyembah hutan lebat. Aa, maksudnya ini adalah kaum Aikah ini dia sembah dia sembah aa, hutan aa, satu kawasan yang subur. Nah, cerita ini boleh lihat dalam surah Al-Hijj ayat ke-78 Surah Ash-Shu'ara ayat 176 Surah Sa'd ayat 13 Dan surah Qaf ayat ke-14 Subhanallah Seterusnya iaitu tentang kaum Fir'aun ataupun Bani Israel iaitu Nabi Musa AS kaum Bani Israel sering ditindas oleh Fir'aun Allah mengutus Nabi Musa dan Nabi Harun untuk memperingatkan Fir'aun akan azab Allah namun Fir'aun malah mengaku sebagai Tuhan ia akhirnya tewah di Laut Merah dan jasadnya berhasil diselamatkan ini masih boleh dilihat di Museum Mumia di Mesir Subhanallah seterusnya kita tengok aa, macam macam-macam lagi kisah di dalam al-Quran disebutkan tentang ashab asabtu As iaitu ahli As tu yang aa, mereka adalah golongan fasik yang tinggal di kota Iliah iaitu aa, satu kawasan di Palestin mereka melanggar perintah Allah untuk beribadah pada hari Sabtu. Allah menguji mereka dengan memberikan ikan yang banyak pada hari Sabtu dan tidak ada ikan pada hari lainnya. Mereka meminta Rasulullah Allah untuk mengalihkan ibadah pada hari lain selain hari Sabtu. Mereka akhirnya dibenasakan dan dilaknat menjadi kera yang hina. Subhanallah. Ini boleh rujuk dalam surah Al-A'raf ayat 163. Surah Al-A'raf 163 iaitu satu kaum yang Allah perintahkan supaya melakukan ibadah pada hari Sabtu. Tapi Allah juga mendatangkan ujian kepada mereka. Ujiannya adalah ikan banyak pada hari Sabtu tapi hari lain pula kurang ikan ataupun ada harinya tidak ada ikan. Akhirnya mereka meminta kepada Rasul, kepada Nabi yang ada saat itu supaya meminta dengan Allah diubah waktu. Maksudnya biarlah ibadah hari lain sebab hari Sabtu ikan banyak jadi mereka nak bekerja, mereka nak pergi mencari ikan dan sebagainya nak menangkap ikan. Akhirnya mereka engkar kepada perintah Allah, mereka tidak melakukan ibadah pada hari Sabtu. Mereka dijadikan dilaknat oleh Allah dengan Allah menukarkan mereka menjadi kera daripada manusia jadi kera. Na'udzubillah min zalik. Ashabu ar-ras Aras ha, adalah nama sebuah telaga yang kering airnya. Nama Aras ditujukan kepada satu kaum. Seorang Nabi yang diutus kepada mereka iaitu Nabi Saleh. Namun ada pula yang menyebutkan Nabi Shu'im. Ha, maksudnya di sini ada perbahasan ulama. Sementara itu yang lainnya yang menyebutkan utusan itu bernama Hanzalah bin Sinwan. Ada pula yang menyebutkan bin Sofan. Mereka menyembah patung. Ada pula yang menyebutkan pelanggaran mereka lakukan sehingga mencampakkan utusan yang dikirim kepada mereka dalam sumur. Sehingga kami mereka dibinasakan oleh Allah SWT. Allahu Akbar. Dan macam-macam lagi kaum-kaum yang terdahulu, kaum Sabak contohnya, diberi kinamatan pelbagai bentuk nikmat, diberi tumbuhan-tumbuhan pepohon kemakmuran dan sebagainya. Akhirnya Allah perintahkan Nabi Sulaiman alaihi salam pergi menghancurkan Ma'rib dengan banjir besar Al-Arim contohnya. Subhanallah Allahu akbar. Musim musimat yang dirahmati Allah sekalian, segala bala bencana yang kita baca kemarahan dan kemurkaan Allah terhadap umat-umat yang terdahulu sebenarnya terhimpun pada zaman sekarang semuanya ada, dalam bentuk banjir ada, kita ada tsunami dalam bentuk gempa bumi berlaku di mana-mana dalam bentuk keluarnya lahar gunung berapi, kepanasan yang membahang bukan api tapi lahar gunung berapi daripada muka bumi keluar dalam bentuk angin yang panas dan sebagainya dalam bentuk um, uh, apa ni um, apa lagi pelbagai bentuk Ha, saya tak terfikir. Halilintar, subhanallah. Putir beliung, halilintar. Macam-macam. Segala bentuk kemarahan, kemurkaan Allah yang, apa, yang ada pada zaman terdahulu, dihimpun segalanya ada. Kalau umat tersebut, satu. Umat sekian, satu. Ini umat terdahulu. Tapi untuk kita pada saat ini, namun Allah tangguhkan. Allah bagi tangguh, Allah bagi peluang untuk bertaubat itu sampailah nyawa diharpuk. Maksudnya, ujian ni datang kita ni selalu. Kita dengar ni ada gempa bumi di situ. Astagfirullah, astagfirullah. Semula masa tu kita insaf sekejap. Ada kematian depan mata. Okey, kita insaf sekejap. Ada berlaku banjir besar sampai meragut kematian. Kita insaf sekejap. Berlakulah tsunami. Kita semua dalam keadaan ketakutan. Masa tu kita mula memperbanyakkan baca Al-Quran contohnya. Tetapi kebanyakan daripada kita, subhanallah termasuklah saya sendiri. Ketika berlaku contoh coronavirus peringkat awal tersebut. Kita boleh lihat. Masa peringkat awal pandemik coronavirus ini keluar. Masa tu apa berlaku? Di Facebook terutamanya, contoh. Keluarlah macam-macam tazkirah, macam-macam ceramah, semuanya solah-halakah. Semuanya dalam keadaan insaf, dalam keadaan bertaubat, uh, muhasabah diri, semuanya. Dalam keadaan ketakutan, selepas seminggu berlalu, berlaku kematian pertama di Malaysia. Masa tu semuanya dalam keadaan muhasabah kematian, uh, macam-macamlah kita kan, uh, seluruh Malaysia merasainya. Kemudian berlaku kematian yang kedua. Kematian ketiga, semua uh, kita dalam keadaan menangisi, mengisafi. Lepas tu berlakulah kematian demi kematian. Sampai peringkat kita dah rasa biasa. Sampai peringkat dah tak rasa apa-apa dengan jumlah kes. Peringkat awal, wah pertambahan-pertambahan. Semakin takut, semakin panik. Lama-lama dah biasa dah tengok. Lama-lama dah tengok, tak tengok dah berita. Lama-lama tak tahu dah berlaku kematian. Lama-lama dah imun, dah rasa biasa dengan pengumuman kematian. Lama-lama kita terkeluar perkataan-perkataan yang lebih pelik lagi. Allahu Akbar. Akhirnya kematian yang berlaku setiap hari. Dan kita tahu kalau di US kan, di Amerika Syarikat, kematian tu dah cecah 50k kan. Kes mereka dah cecah 100, 1 juta lebih dah. Subhanallah akhirnya imun. Kita pun rasa biasa. Nauzubillah min zalik kita bimbang. Musibah sebesar ini pun yang ditimpa seluruh dunia. Subhanallah. Covid-19 ditimpa sebesar ini pun kalau kita, kita akan lihat. Adakah daripada ujian COVID-19 ni kita menjadi lebih baik? Sama ada dari sudut manusia, hubungan manusia dengan manusia ataupun hubungan dengan Allah. Inilah yang menentukan sama ada COVID-19 ini satu hikmah ataupun satu musibah. Adakah kita sekarang dari sudut solat sama je sebelum diuji COVID-19 dulu, sebelum COVID-19 ada bulan 2, bulan 3 tu, bulan 1 dah start, bulan 2, bulan 3 sampai bulan 4 sekarang Adakah kualiti uh, solat kita sama ataupun makin baik? Masih lewat, masih tangguh ataupun dah di awal waktu? Adakah kualiti sedekah kita semakin bagus? Adakah kualiti kita sebagai seorang ibu semakin bagus? Adakah kualiti sebagai seorang suami semakin bagus? Sebagai seorang anak semakin bagus? Adakah aurat kita kita makin jaga? Kita makin melabuhkan tudung? Kita mula pakai uh, pakaian yang tutup lengan kita sebab ini pun aurat wajib ditutup ya? Adakah kita mula pakai stokin kaki? Kaki juga adalah aurat wajib ditutup ya? Mula pakai longgar? Ataupun kita sama? Bahkan kita makin lebih dahsyat. Kalau makin lebih dahsyat, oh duduk kat rumah happy sebab apa? Duit makin banyak, tak payah keluar kerja, gaji masuk. Tapi duit minyak safe itu safe. Lagi banyak membazir. Allah wakil. Ingatkan lagi banyak bersedekah dengan ujian ni tapi lagi banyak membazir. Lagi banyak buang masa. Lagi banyak sekian-sekian na'udzubillah min zalik. Sebab itu hasil yang menentukan. Bukannya perkara, bukan COVID-19 tu kita nak kaji. COVID-19 ni ujian ke musibah. COVID-19 ni adalah bala. COVID-19 ni malah patah ke. COVID-19 ni tak. Semua itu tentera Allah. Semua itu makhluk Allah. Apa pun yang akan datang. Putin belion ke. Apa pun ada baji besar ke. Lahar gunung berapi ke. Gempa bumi ke. Semua itu makhluk Allah. Allah perintah sekejap je. Mereka taat. Allah perintah angin supaya bertiup kuat sekelip mata je. Allah tak perintah saja. Uh, udara yang sedang uh, yang sedang kita uh, nyak mati, sepoi-sepoi bahasa dan sebagainya. Ia ya tak perintah Allah. Allah perintahkan ia bertiup benda begini. Semua itu antara Allah, makhluk Allah. Corona virus, corona, Covid-19. Walaupun kita kata ini adalah cita manusia ke, itu adalah uh, uh, maksudnya virus ini boleh dicipta dalam uh, lab ke, dalam makmal ke, apa itu? Ya, itu dari sudut yang lain. Bukan kita bincang tentang COVID ni, virus ni Tetapi yang perlu kita fikir adalah bagaimana hasil kita. Tengok diri kita, nilai ibadah kita sekarang ini. Nilai ketaatan ketaatan kita sekarang ini. Nilai hubungan baik kita dengan manusia setakat ini. Tapi ramai mana orang makin banyak makin hamun di Facebook. Makin banyak makin hamun di Instagram. Makin banyak dia berkongsi benda-benda yang tak senonoh. Allahuakbar. Saya, saya minta maaf kalau saya sebut perkara ni kalau orang tanya saya lah Ustazah, apa pandangan Ustazah tentang TikTok? TikTok. Apakah pandangan Ustazah pasal TikTok? Wallahu alam, saya memang tak ada uh, kita tak download aplikasi uh, apps uh, TikTok tu, tapi kita ada tengok lah, ada melintas-lintas kan orang share TikTok tersebut. Kemudian bila saya tengok beberapa ceramah ulasan yang ditulis oleh para alim ulama tentang TikTok. Kalau kita nak mengindahkan perkara tersebut, kita boleh cari seribu satu sebab. Nak cari hikmah kebaikan TikTok memang kita boleh jumpa. Kebaikan TikTok sekian-sekian, hilang stres oh TikTok, uh, satu keluarga TikTok sekian-sekian. akbar. Tapi di sana ada banyak keburukan. Sangat banyak keburukan kita tidak sedar. Antara yang paling utama, antara yang paling utama. Manusia hari ini hilang malu kerana TikTok. Itu musibah yang sangat besar. Serius. Ada orang yang dulu malu nak berhadapan orang, apatah lagi nak berhadapan media sosial sebab dia tak yakin dengan diri dia. Dengan badan dia, dengan muka-muka dia ataupun dengan suara dia. Tapi dengan TikTok tak kisah orang macam mana asalkan boleh buat satu video yang pelik, video yang buat gaya macam mana sebab masa tu orang tak tengok tu orang tengok dia dia boleh ikut tak apa yang TikTok buat buat ramai buat gini dengan pakaian dia dan auratnya dengan begitunya dengan begini ni boleh menghilangkan sifat malu seorang wanita yang bergelar ibu. Ada makcik-makcik tua pun buat TikTok. Minta maaf ya kalau kecil hati. Minta maaf. Bapa-bapa uh, uh, tengoklah TikTok Maksudnya bukan semua TikTok ni Jangan bukan saya pungkuk Saya pukul uh, uh, semua TikTok Ada TikTok saya tengok Oh kreatif lah bagus lah Oh uh, cedek lah cara dia buat Ada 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 mesej yang baik TikTok yang ada mesej baik Okey kita letak Ini satu kumpulan rare ni Kumpulan TikTok yang baik ni Tapi saya nak cerita yang negatif ni Minta maaf yang ni negatif TikTok yang negatif ni menghilangkan rasa malu Yang mana banyak TikTok yang buat Uh, bentuk menari Cuba kita tengok Yang ni yang paling banyak Mendominasi Grup TikTok ni Maksudnya Yang tarian Yang buat asli pelak Yang menghilangkan sifat malu Yang menampakkan tubuh badan Dan sebagainya ini dia antara bahana musibah COVID-19 bila masing-masing duduk di rumah, masing-masing yang tak pernah buat, yang tak pernah ni, yang tak pernah tahu sebab dah tak ada kerja lain, tak boleh keluar rumah, boring. Jadi akhirnya dia mencari cara untuk hilangkan boring, bosan daripada duduk bergaduh apa, duduk buat perkara-perkara yang seumpama itu. Sebab apa kita sebutkan apabila hilang sifat malu? Antara hadis Nabi SAW, Nabi sebut, setiap umat ada... Maksudnya ada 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 kepalanya. Maksudnya mak, uh, nak sebut ada kepala, saya tak ingat tapi ada dalam kitab. Ada dalam kitab Akhlak Rasulullah SAW apabila Nabi sebut tentang sifat malu dan Nabi sebut tentang dan Islam. Uh, maksudnya pokok akhlak. Umpama begitulah. Dan pokok akhlak kepada Islam adalah sifat malu. Sebab itu dalam hadis Nabi Nabi sebut Al-Hayat Uminal Iman. Sifat malu adalah sebahagian daripada iman. Kalau hilang sifat malu, maka mula lunturlah keimanan. Sebab itu Nabi juga sebut, فَإِلَّمْ تَسْتَحِي fasna مَأْشِيْتَ Apabila kamu dah hilang sifat malu, maka buatlah apa saja. Kamu akan buat apa saja. Sebab itu, manusia ni kadang-kadang, bila ada sifat malu tu lah yang akan menjaga diri dia. Eh, malulah. Eh, tak naklah malu. Eh, malulah orang tengok. Eh saya tak nak lah, saya malu, saya malu. Sifat malu ini dalam keadaan yang baik, ia menjaga diri. Tapi apabila dah dicabut benteng malu, sifat malu, yang ini dicabut ni, maka perkara yang lebih buruk selepas itu tak rasa malu. Apabila benteng malu terhadap manusia, dah tak malu dah. Seronok so, pula tengok orang komen, wah kau ni kreatif lah kau ni, wah cantiknya, wah lenggok kau, wah ni ni, wah terbaik lah. Dia akan mula buat video kedua, mula buat video ketiga, tengok pula komen-komen Grup-grup maksudnya sokongan, akhirnya hilang sifat malu tersebut Bila sifat malu ini dicabut, maka selepas itu untuk mengengkari perintah Allah tak rasa apa-apa Untuk mendedahkan orang tak rasa apa, untuk bergelek, untuk bergolek, untuk buat apa Allahu Akbar, na'udzubillah, minazalik, na'udzubillah Sebab itu, apa pun musibah yang berlaku terhadap kita, terhadap keluarga, terhadap negara, terhadap manusia seluruh dunia ini. Ia balik-balik kepada bagaimana tindak balas, bagaimana hasil, apa yang terjadi, apa yang berlaku perubahan pada diri kita. Allahuakbar, MasyaAllah Masya Allah. Muslimin, Muslimat sekalian. Sekarang pukul berapa ya? Tadi saya kata nak tengok kan, saya nak tengok komen-komen yang diberikan. Oh, uh, dah habis bateri lah Encik. Okey, Encik Suami habis bateri. Okey, tapi kita tengok kat sini. Uh, ni ya. Ada orang berkongsi ni. Okay, subhanallah. Kasih Encik. Subhanallah, terdapat peluang dan ruang untuk fokus kepada keluarga. Ini antara hikmah yang disebutkan. Uh, menambah ilmu. Bagi saya, corona banyak positif. Subhanallah. Bagi saya, corona banyak positif. Hari ini di Kuala Tengah Nuh mendung macam nak hujan. Ustazah, corona satu ni'mat. Uh, pada keluarga berkumpul kami berlakuan semua perkara berjemaah syukur tak dapat digambarkan masyaallah Okey. Sehingga Ustazah. Saya Nur Syifat dari Kedah. Sepanjang PKP ni banyak mengajar saya bersabar dan redha dalam menghadapi kehidupan sehari-hari. Allah beri saya kesabaran, ada ada hikmah, ada musibah saniah ganti sebut Nurul Hazira sebut ujian bila dihadapi dengan redha maka diguguri dengan dosa. Ah ha, betul. Subhanallah. Itu kita sebut juga uh, dalam kuliah yang lepas. Uh, apabila kita redha dengan ujian Allah maka dosa kita sedang digugurkan. Sebuah keluarga yang sedang redha dengan ujian COVID-19, sebuah keluarga sedang digugurkan Allah dosa dosa Saya dari Putu Jaya, hikmah di sebalik COVID-19, Ojam Rozam sebut. ah ha, Encik Rozak Ojam. Banyak masa muasabah diri, perbaiki diri, perbetulkan baca Al-Quran, tada buat Al-Quran, solat jemaah. Puan Fatimah sebut, dapat lebih masa dengan keluarga. Ujam boleh pergi, pelbagai bentuk, Nur no, Atika sebut. Okey, ada lagi ni. Uh, Su, uh Sri Yanti Zaini Ustazah banyak masa terluang dengan anak-anak Kami solat jemaah baca Al-Quran bersama-sama Dan dapat peluang tengok anak-anak menjadi iman terawih Subhanallah PKP banyak meng mengurangkan kadar jenayah kemalangan jalan raya juga mendirai supaya lebih berdisiplin. Ha, ini Cik Tamar Jalis. Betul tuan. Okey sebenarnya kan dari sudut aa, banyak sebenarnya hikmah besar coronavirus kurangnya kesesakan jalan lintas kurangnya pencemaran udara bumi dilihat pakar kaji bumi pakar alam sekitar semua suka dalam keadaan situasi sekarang bumi berehat. Masya Allah, bumi berehat, uh, kurangnya pemanasan global, kurang uh, uh, pemanasan global kurang banyak sangat sebab gas-gas yang dikeluarkan daripada kenderaan, mobil-mobil semuanya itu beri kesan yang buruk. Begitu juga aktiviti-aktiviti yang dikeluarkan oleh kilang-kilang banyak terhenti. Kan kimia selalu keluar dan sebagainya. Jadi sungai juga sedang dibersihkan, laut juga sedang dibersihkan. Banyak aktiviti manusia yang banyak merosakkan bumi diterhenti dengan COVID-19. Ha, subhanallah. Maksudnya dalam tempoh sebulan dua ini bumi berehat, bukan berehat, bumi tenang sekejap. Kau tak seraga sangat bumi ini untuk berlawan dengan tangan-tangan manusia yang melakukan kerosakan. Encik Kamarul sebut hikmah yang saya nampak sekarang ni banyak masa amal ibadah yang boleh dilakukan. Berbanding sebelum PKP, sebelum ini lebih kepada keduniaan. Puan Sri Yanti sebut banyak teluan dengan anak-anak. Kami solat uh, jemaah. Subhanallah. Suami saya seorang imam. Selalu solat terawih dia bertugas di surau lain. Saya tak dapat ikut tahun ini dapat berjemaah. Subhanallah. Tadi saya sempat juga sebenarnya tengok Uh, di Facebook ada yang lucu-lucu lah Sikit ya, antaranya Saya tengok ada post uh, Saudara Afia Makrawi ni uh, Saya tekan lah Di, di, di Facebook, Hikmah COVID-19 uh, Saudara Afia Makrawi ni Glamour lah, siapa selalu follow Tahulah ni, dia tulis Antara Hikmah COVID-19, daripada pramugari seksi Terus jadi pramugari soleha, siap berfudah Semoga Asia terus Mengengkarkan pramugari yang menutup aurat Dengan sempurna Uh, dia tulis ni 28 April 28 April ni hari ni adalah 30 April Hari lahir ibu saya Hari ni 30 April adalah hari lahir ibu saya uh, Hajah Fikriah Binti Awang sama lahir lahir mak uh, Pagi tadi saya dah ucap lah Subhanallah ok um, ini ramailah orang tweet orang tulis subhanallah antara hikmah besar covid-19 uh, pramugari mula menutup aurat dengan sempurna dan t -t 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 tidak timbul isu-isu yang selama ini diperli apabila ada orang Islam kita ada pemimpin Islam kita mencadangkan supaya uh, mula uh, mula menyarankan pakaian menutup aurat sempurna uh, menutup aurat bagi pramugari sama ada mask ke ataupun uh, apa ni air uh, asia ke ataupun mana-mana lah yang di bawah Aa, kemampuan aa, kuasa kerajaan Malaysia maksudnya dicadangkan dan sebagainya tapi antaranya ditulis ramai juga kata sekarang boleh lihat sebab kita tengok pakaian mereka tutup semua lengkap sekali dengan semua lengkap nampak muka je siap pakai macam dia orang kata macam lah kan lepas tu aa, stoken kaki lengkap aa, pakai seluar panjang aa, dan boleh bertugas dengan baik maka mereka ramai netizen sebenarnya mencadangkan selepas ini bolehlah rangka satu pakaian bukanlah sama pakaian macam uniform COVID-19 ni tapi pakaian yang boleh menutup sebab ia sebenarnya hakikatnya tidak mengganggu pun tugas-tugas sebagai pramugari ataupun pramugara. Ha, pramugara memang tutup aurat pakai kot lengkap handsome smart ha, tapi insya Allah lepas ni pramugari kita pun sama. Tengok lagi Uh, ada juga yang kata hikmah besar Covid-19 gelandangan merasa Mak berbuka puasa dengan uh, keluarga terima kasih kerajaan dapat rasai berbuka seakan uh, seakan keluarga bagi gelandangan ibu kota sebab kita tahu bagi gelandangan mereka ditempatkan di satu tempat bahkan di bulan Ramadan ini mereka diberi makanan sahur berbuka puasa hikmah besar bagi mereka yang sama ini mungkin terlepas pandang oleh beberapa pihak sebenarnya mereka bukanlah uh, golongan yang tidak diberi perhatian oleh kerajaan mereka diberi perhatian namun nampak Perhatian itu lebih, uh, lebih, uh, lebih maksudnya lebih berganda perlu diberikan sebab COVID-19 tidak mahu berlaku penularan wabak lalu mereka dipindahkan di satu tempat ada di sana mereka diberikan makanan yang secukupnya. Okey, seterusnya uh, ada juga yang tulis uh, Azli senario ni saya tengok subhanallah Tuan Azli. Ah, Oh, senario. Okey, sebab saya buat. Oh, ini, ni. Apa ni Tuan Aziz senario. Subhanallah. Dia tu, Masya Allah, ada gambar dia sekarang ni. Ah, uh, ni senario. Ya, yeah, saya kita dulu selalu tengok kan. Haa... Ah, uh, Senario, Okey solat terawih Alhamdulillah hikmah di sebalik COVID-19 Dia ambil gambar, uh, Tuan Aziz Senario Ambil gambar dengan ahli keluarga dia sekarang ni COVID-19 dapat kita jadi ketua Dapat jadi imam solat terawih kepada Keluarga kita syukur kepada Allah uh, Daripada uh, wabak COVID-19 ini semoga kita Sekeluarga dia sebut semakin kuat Mungkin sama ini ramai suami tak yakin pun Untuk jadi imam solat terawih Untuk ahli keluarga tapi Alhamdulillah Terlatih dapat belajar Ramai cuba cari ilmu selama ini tidak terfikir Sekarang ini setiap Keluarga uh, telah melahirkan Bilal telah melahirkan imam Telah melahirkan makmum ada juga yang lucu lucu saya baca tadi subhanallah dia kata satu hikmah daripada PKP ah ha, daripada mm, dia kata macam ni, uh, salah satu hikmah COVID-19 dan PKP tahun ini selepas selesai solat terawih, ramai makmum perempuan dapat salam dengan Tok Imam. Mungkin ini pengalaman paling berharga seumur hidup. Uh, ini Encik Amir Rizwan Mardiana dia sebut. Okey, subhanallah. Ha, uh, memanglah dia buat lawak kan, tapi memang betul. Dia kata, Alhamdulillah tahun ini Tok Imam ramai makmum perempuan boleh salam. Ha. Sebab apa kalau semayang dekat masjid kan Mana boleh makmum pergi salam dengan tu imam Tapi bila semayang kat rumah Belakang tu siapa? Ada isteri mungkin ada anak perempuan Jadi automatik isteri anak-anak ha, tu imam boleh salam dengan makmum perempuan Kalau semayang kat masjid tak boleh ha, Subhanallah Allahu Akbar Kemudian macam-macam lah kalau kita follow Ustaz Syahri Abdul Rahman Banyak lagi kemah-kemah yang di share tentang kelebihan daripada uh, Musibah COVID-19 dan sebagainya Masya Allah Alhamdulillah Allahu Akbar Musim ini musimat yang di mati Allah sekalian. Aa, sekarang aa, masa dah pun pukul 11.30, kita pun dah sejam setengah ya. Ah kalau ikutkan waktu yang diberikan lebih kurang sejam saja tapi biasanya saya akan lebih kepada sejam setengah. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada hari ini membawa aa, keberkatan, membawa kebaikan, membawa hikmah aa, berkaitan dengan tajuk yang kita bawa iaitu aa, corona, corona virus, corona antara hikmah dan juga musibah. Mudah-mudahan untuk kita yang mendengar kepada seluruh umat Islam di dunia ini walau di mana pun berada Coronavirus ini walaupun ia datang dalam bentuk yang menyedihkan ataupun satu nikmat apa pun bentuk ia adalah ia, ia adalah hikmah yang besar bagi kita insya-Allah kita menjadi hamba Allah yang lebih taat hamba Allah yang lebih sabar daripada sabar itu dapat pahala daripada sabar itu dapat syurga kita redha dengan ujian Covid-19 ini dan kita terus menjadi rakyat yang baik patuh kepada arahan kita terus memberi sokongan kepada kerajaan kepada pemimpin yang sedang uh, bekerja keras betul betul untuk memastikan kita semua sebagai rakyat uh, sehat, walafiat hidup dalam keadaan uh, selamat, insyaallah Subhanallah. Maka sekali lagi saya ingin uh, mengucapkan uh, terima kasih kepada pihak masjid Ibnu Abbas Kuala Lumpur. Melalui sama-sama kita menyumbang kepada pihak masjid, mereka telah mengongsikan kepada kita link untuk beri sumbangan, maklumat untuk beri sumbangan. Uh, begitu juga terima kasih kepada semua tuan-tuan puan-puan sekalian. Minta maaf saya tak sempat nak baca komen semua yang hadir di Facebook dan juga di Instagram. Masya-Allah tuan-tuan puan-puan sekalian, uh, ada berita, insya-Allah akan ada berita gembira uh, pada hujung minggu ini, Jumaat malam insyaallah saya akan live bersama dengan insyaallah tapi buat masa ini confirm kecuali kalau tak kalau ada apa-apa halangan saya akan uh, ada uh, live akan zoom bersama dengan Nilofa Insyaallah kita akan bincangkan tajuk yang yang terbaik kita akan fikirkan untuk kita di, untuk kita kupas. Kemudian yang kedua, insyaallah hari Sabtu ataupun Ahad kita akan zoom live bersama dengan Oki Setyana Dewi daripada Indonesia. Aa, itu di antara perkembangan program yang terdekat a hari, hari Jumaat besok insyaallah boleh tengok a Bernama TV. Cik, Bernama TV kan. Okey ha oh rakaman ni tu. Okey subhanallah. Jadi masya-Allah terima kasih kepada semua yang ikuti. Saya sudahi dengan uh, satu peristiwa yang menyentuh hati saya petang semalam ketika kami mengagihkan bantuan kebajikan kepada penerima. Um, itu adalah penerima last sebab kita mula lepas asal last kali. masa tu dah pukul 7 lebih jadi kami dah pukul 7, kami sangat nak cepat, masa tu uh, kami terfikir nak singgah tak rumah ni, nak singgah tak rumah ni macam tak sempat, saya tengok jam kalau pergi singgah, mungkin tak sempat balik rumah, tapi tetap juga, kita kata ok pergi juga, rasa kuat nak pergi, rumah dia tu dalam satu kawasan, kawasan um, industri macam tu, rumah kecil lepas tu saya pun pergi uh, kami pergilah pergi uh, kita nak hantar nasi bungkus dengan ada beras uh, semua tu bila saya kata assalamualaikum uh, assalamualaikum mak cik minta maaf kami tak boleh cepat mak cik patu keluarlah mak cik tua pakai tudung pasu tu, ada cucu-cucu dia saya tengok ada budak-budak dan saya tak sempat tengok kat dalam rumah rumah kecil je lepas tu kita pun hulurkan makanan. Makanan tu semalam kita buat nasi nasi ayam golek, kita serahkan makanan lepas tu dia pegang dengan macam sangat gembira, sangat bahagia dia kata, "Syukur alhamdulillah dengan dia tengok cucu dia. Alhamdulillah kita tak payah makan Maggi lagi hari ni." Saya pun kata, "Kenapa mak cik? Mak cik buka puasa dengan Maggi ke? Mak cik puasa dengan Maggi?" "Ha, memang makan Maggi lah dah makanan dah habis. Makanan tak ada, tak ada apa boleh dimakan Maggi je ada." Saya kata, "Ya Allah, mak cik, subhanallah. Maksudnya Allah nak gerakan tu last tu masa tu dengan hujannya hujan makin lebatnya apa sehingga ada doa di satu rumah yang kecil maksud dia pun tengok cucu dia dia pun tunggu waktu nak buka puasa tapi bila kita hantar makan Alhamdulillah hari ni tak payah buka puasa dengan Maggie Masya Allah Allahu Akbar maka kepada siapa yang ingin bersama dengan perjuangan kita melalui sahabat IK atau mana-mana NGO yang bergerak di, di, bulan Ramadan ini kita menyampaikan kepada fakir miskin golongan sasaran aa, memberi makan berbuka puasa puasa kita dapat pahala mereka berpuasa. Alhamdulillah mudah-mudahan. Sekian daripada saya. Saya mohon maaf salah dan silap. Wabila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis ilmu kita pada pagi yang berakhir ini dengan bacaan uh, surah Wal-As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم سكين